Assalamualaikum. Salam Rabu eh. Okey, kita nak di Lampu Kuih. Remote. Okay, remote. Boleh ni Mas Hati. Okey. Ha, memang Mas Hati. Ha, dia campur getah lah kan. Ha, senang. Kita dah campur getah. Ha, dia susah nak lembik lah. Okey. Apa-apa boleh WhatsApp terus. 09758704. Okey, ataupun tengok IP dekat bawah. Peace. Kita dapat banyak. Okay, bye-bye.